fire lo and okey file kita ni pergi ke file lah kan save sbs tu masuklah simpan mana-mana file tu okey baik lepas tu kita naming dia katalah bangunan e g n sorry ya BGN lepas tu bus stop BGN saya buat short form no? Cadangan cadangan membina bus stop high tech lepas tu dash initial dash baseline berapa? 0.01 lah kan berubat dash ini berapa bulan? 23 06 2023 betul save lah save kan save bila dah save tu tak lah sini kan dekat tengah ni apa dia kan cadangan cadangan membina dekat row yang pertama lah tuan-tuan lah row yang pertama lah cadangan membina bus stop high tech di Terengganu okey contoh ah okey kan kemudian apa lagi ni so follow nasih kita dapat dah ni ini kita dapat naming file save kan dah ni the file this save file name and create project properties ni project properties apa project properties ni dia just nak include saya dalam ni lah pulanglah pada UOL lah kan info dia ni satu info pergi advance sekejap lah yang ni yang 2010 yang sebenarnya 2013 sekejap lah kita tengok file info ada beza sikit lah sekejap lah berbeza sikit versi lah ini kita file info masuk dekat event properties ini dia nak ni lah dia nak key in relevant project properties information tengok kadang-kadang ada version tu dia dah automatik lah dalam bila kita save kan save as tu dia automatik lah kan tengok this calendar dan properties launcher information dan tuan-tuan project information ni 2010
Project information. Ini dalam ni ya, project information. Jadi, program properties. Kita masuk kalau ya, tuan-tuan. Masuk kalau ni. Boleh-boleh semua lah. Kita bagi kita tengok. Kita tengok kerja. Project properties. Jadi ada apa? Ini projek bangunan, apa semua lah kan. Dia tak ada nama-nama company apa. Jadi okey lah kan. Company apa kan? Saya ni. NBA Planner. NBA Planner. Manager. Manager. So, nama saya. Subject. Kemudian bus stop. Bus stop. Okay, lepas tu klik okay. Kemudian balik ke gancat. Okay, seterusnya lihat. Okay, no? Projek bangunan. Semua orang ada orang manager siapa nama apa ni. Auto siapa auto ni. Company apa. Okay, kemudian klik projek ribbon. Select report and report group. Report group. Dia akan keluar. Ini yang ni yang lama ada keluar macam ni. Ini 2010 keluar macam ni. Ada keluar data-data ni di atas ni. Nanti reporting ni print pun senang lah. Dia akan keluar nama tu. So report. Report. Ini semua ada. Kita lah. Progress report, cost report, betul tak? Progress report, cost report, report pergi dapat mana? Overview, pilih project summary, overview, project summary, project summary. Overview. Good overview. Ini tuan-tuan lah. Jadi tu dia 2010. Dia dah ubah format lah. Okay, baik, tak apa. Yang tu dia just nak naming dekat header tu. Okay, baik, seterusnya. Tengok. Okay, baik. Sekarang ni kita nak set calendar pula. Kita nak set calendar. Okay, calendar. Ataupun yang ni dia beritahu suruh buat work breakdown structure. Okay, tak apa. Yang ni dia suruh masukkan work breakdown structure ni seperti mana yang kita punya ni datasheet. Nah, ni datasheet yang kita punya work breakdown structure kita. Atas name ni. Ni kita. Work breakdown structure is the process of subdividing the major project deliverable and project work into smaller and manageable components. For JKR project, WPS should be broken down. Broken down to a minimum of level 4. Nampak? Level 4 task. Minimum. Ni level 1.
level 2, level 3. Ini sampai level 3. Ha kan, kalau cakap tu dia kena ada lagi level 4 lah minimum. Task level nampak tu. Level 1, level 2, level 3. Ni level 2. Ni level 2, level 2, level 3. Ha, dia sebut ikut ni sampai level 3. Tapi cakap ni berkata minimum of level 4. Kan? Figure below show the sample of power breakdown structure for a building project that will be used throughout this handbook. This WBS is related to project case in chapter 1. Chapter 1 lah. Tak apa, kita set dulu calendar. Edewan, tak apa. Okay, baik. Macam mana kita nak set calendar? Nanti kita akan lepas solat kita akan key in task name. Task name. Work breakdown. Work breakdown structure. Tak apa, kita set calendar. Kita set nak set calendar. Tapi kat ribbon, project. Lepas tu pergi dekat chain working time. Set days off and chain the working hours for the project or for specific resource. Kita tengok. JKR, ada set macam mana. Time management. Kita masuk time management. Kita tengok sekejap. Tak apa, kita jump sikit. Tak apa, tak ada masalah. Dan saya nak tunjuk sekejap lah. Baik, tak apa. Sekejap. Saya terlepas. Saya takut saya dah terlepas. Chain working time. Chain working time. Kalender dia. Satu kalender lah. Nampak satu kalender ni nampak? Kalender. Kalender and working time shall be created by based on JKR project. Scheduling guideline unless otherwise stated in contract document. The default calendar in Microsoft project standard calendar is based on 5 working days per day, per week. Saturday and Sunday is non-working days. No public holidays. Working hours, 8 hours. 8 hours. 8, 12, 1, 5. Chain working days. For stated, adapting Friday and Saturday as non-working time days. The calendar shall be customize accordingly. Kita kena customize lah, mengikut ke tempat lah. Selalunya di Terengganu ni sama dengan Kedah kan. Friday, Saturday, cuti lah. Tapi sebentar nanti kita akan adjust supaya Saturday bekerja lah. Saturday kerja. Kecuali Friday saya buat cuti. Kan? Nampak tak? Cawa lain. Okay, baik. Kita pergi buat hands on. Okay. Kau buat project.